Jadi diajar oleh Allah, diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap amal yang kita nak buat itu mesti ikhlas, mukhlishan liwajhillah. Dalam sembahyang doa iftitah baca, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Doa iftitah lama ke kita tak baca, malah hok ramai benarnya orang jadi tu imam tak baca doa iftitah. Bukan tu imam sini, tu imam masjid lain. Ramai saya tengok orang jadi tu imam semayat tak baca doa iftitah. Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Tak baca doa iftitah, rugi. Kena baca, bukan lama. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Sekat tu tak apa dah. Ada riwayat Nabi baca sekat tu, ada riwayat Nabi baca habis. Tak rugi kalau baca. Dan ada hadis kata siapa dia baca doa iftitah, berebut 30 orang malaikat nak tulis pahala. Allahu akbar. Dah tak baca, malah. Semayang seorang pun kena baca. Semayang sunat tu, tuan-tuan, semayang sunat tu kena baca. Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Jangan malah, jangan tinggal doa iftitah ni. Siapa 30 orang malaikat berebut nak tulis pahala. Subhanallah. Kelebihan baca doa iftitah. Dalam doa iftitah tersebut, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kita janji dengan Tuhan dalam sembahyang, sesungguhnya sembahyangku hai Tuhan, sesungguhnya amal ibadatku hai Tuhan, sesungguhnya hidupku Tuhan, sesungguhnya matiku Tuhan, lillah, lillah, ai mukhlishan liwajhillah. Kerana Allah, Allah mana? Rabbil alamin, yang tadbir alam ni. Matahari siapa dia buat? Allah buat. Hujan siapa buat turun? Allah buat. Kita bergerak ni boleh mari, siapa buat? Allah. Kita boleh makan nikmat, siapa beri? Allah. Semua ni Rabbil alamin, yang tadbirnya Allah. Tak ada orang lain. Bukan kerajaan, bukan Amerika, bukan Malaysia, bukan belaka. Yang tadbir alam ni ialah Allah.